kalian nak membetulkan semula pentadbiran Malaysia. Maka semua rakyat Kedah, semua kaum, semua agama, semua kena sokong Tun Mahathir. Semua kerosakan ini berlaku secara besar-besaran di bawah pimpinan Tun Mahathir Mohamad. Inilah dia bapa pelingkup negara. Mana kamera tolong bagi ke RTM. Tun Mahathir Mohamad bapa pelingkup negara. Tun Mahathir Mohamad bapa pelingkup negara. Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa.